Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli dan melihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Xiaomi telah memperkenalkan satu lagi telefon pintar mereka iaitu Xiaomi Play. Telefon pintar ini hadir dengan rekaan skrin bertakuk kecil dengan paparan skrin 5.84 inci pada resolusi Full HD+, dijana chip Helio P35, memori 4GB RAM, storan 64GB, bateri berkapasiti 3000mAh. Panti ini hadir dengan penggunaan dual kamera belakang gabungan 12MP bersama 2MP dan kamera swafoto 8MP. Buat masa ini, tarikh dan harga jualan untuk pasaran tempatan belum lagi diketahui. Bercakap mengenai chip MediaTek Helio P35, ia merupakan pemproses kelas pertengahan dengan spesifikasi chip ARM Cortex-A53, chip grafik AMD PowerVR GE8320, menyokong memori sehingga 6GB dan storan eMMC 5.1 selain menyokong sensor kamera 13MP bersama 13MP atau 25MP dan mod rakaman video sehingga 1080p 30fps. Chip ini turut menyokong rangkaian selular pula dual SIM 4G. Selain itu, Samsung melaporkan senarai peranti yang bakal menerima kemaskini Android Pie menjelang 2019 ini. Antara peranti yang telah mula menerima kemaskini ini termasuk Samsung Galaxy S9 dan S9 Plus. Pengguna bakal menerima kemaskini bermula pada bulan Januari. Senarai lengkap peranti dan tarikh kemaskini akan diterima telah dikongsi oleh Samsung menerusi aplikasi Samsung Members. Hanya 24 telefon pintar dan tablet disenaraikan untuk menerima Android Pie. Telefon pintar seterusnya yang bakal menerima kemaskini ini adalah Samsung Galaxy Note 9, iaitu bermula Februari ini. WeChat hadir dengan penawaran stories yang dinamakan Time Capsule. Ia telah sedia aktif untuk pengguna di iPhone dan bakal diperkenalkan untuk pengguna Android kelak. Melalui ciri ini, pengguna boleh berkongsi rakaman video bersama rakan-rakan lain dan mengetahui aktiviti 24 jam daripada rakan-rakan mereka. Aplikasi ini sudah boleh mula dikemaskini bagi pengguna iOS untuk menikmati ciri terbaru ini. Akhir sekali, Telegram hadir dengan ciri mengundi di dalam kumpulan. Fungsi ini mengumpul maklum balas di dalam kumpulan menerusi proses yang lebih demokratik. Selain undian dipin ke bahagian atas kumpulan bagi memudahkan semua ahli melihatnya. Selain itu, aplikasi ini juga telah dikemaskini bagi memudahkan carian imej menggunakan web pada aplikasi iOS. Jadi itu sahaja rakaman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.